Hari ke-18 perbicaraan kes Datuk Seri Najib Abdul Razak yang menghadapi 7 pertuduhan berkaitan SRC International Sendirian Berhad. Mahkamah Tinggi dimaklumkan bahawa pengarah urusan Ihsan Perdana Seram Berhad IPSB Datuk Dr. Syamsul Anwar Sulaiman telah mengarahkan pegawai akaun syarikat itu memindahkan 3 transaksi pembayaran berjumlah RM42 juta ringgit kepada 2 akaun M-Bank berasingan pada 26 Disember 2014 dan 10 Februari 2015. Saksi ke-36 bekas eksekutif akaun kanan Ihsan Perdana Aisyah Ghazali mengesahkan jumlah tersebut telah dipindahkan dari IPSB ke dalam 2 akaun. Daripada keterangan saksi-saksi sebelum ini, 2 akaun terbabit merujuk kepada akaun milik Datuk Seri Najib. Aisyah juga mengesahkan bahawa antara 1 Jun 2012 dan 29 Julai 2015, akaun syarikat itu di Affin Bank mencatatkan deposit RM40 juta ringgit pada 24 Disember 2014 dan masing-masing RM5 juta ringgit pada 5 dan 6 Februari 2015. Saksi itu berkata beliau diminta oleh Datuk Dr. Syamsul pada 26 Disember 2014 untuk menyediakan borang penghantaran wang untuk pemindahan 27 juta ringgit dari IPSB ke akaun M-Bank dengan nombor akhir 880. Alasan perpindahan itu direkodkan sebagai program CSR atau tanggungjawab sosial korporat. Sementara 5 juta ringgit dipindahkan dari akaun IPSB ke akaun M-Bank dengan nombor akhir 906 dan direkodkan sebagai program CSR. Pada 9 Februari 2015, beliau diarahkan menyediakan borang pengiriman wang untuk pemindahan dana IPSB sebanyak 10 juta ringgit kepada akaun M-Bank dengan nombor akhir 880 dan juga direkodkan sebagai program CSR. Ketiga-tiga borang penghantaran wang dihantar ke Affin Bank dan bank itu mengesahkan pemindahan dana tersebut dibuat pada 26 Disember 2014 dan 10 Februari 2015. Perbicaraan bersambung Isnin hadapan.